Hi everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So dalam video ni kita nak masuk ke chapter 4 part 6 which is Inverse Laplace Transform. Okay, so basically this video is a continuation from previous video part 5 which is dalam part 5 pun kita dah discuss on Inverse Laplace Transform. Okay, so kalau dalam part 5 kita dah tengok on several theorems on how to find the Inverse Laplace Transform, right? So such as kita dah go through theorem of linearity, kita dah go through first shift theorem, and kita juga dah go through theorem of transform of integral. Okay, but in this video kita nak focus on how to fix up the function of s by using several methods. Okay, so methods yang pertama kita akan fix upkan function of s by using multiplying or dividing by appropriate constant. And then method yang kedua kita nak tengok macam mana kita nak fix up the function of s by using method of completing square. And then finally kita nak tengok juga macam mana kita nak fix up the function of s menggunakan partial fraction. Okay, so once kita dah learn on how to fix up the function of s, then only kita boleh applykan teorem-teorem yang ini bergantung kepada kesesuaian soalan. And then after that, once kita dah applykan theorem, kita dah fix up the function, then only kita boleh refer to the Laplace transform table in order to solve the inverse Laplace transform, alright? Okay. So now kita pergi kepada methods yang pertama on how to fix up the function of s by multiplying or dividing by appropriate constant. Okay, so the example here, by referring to table of Laplace transform, evaluate all these three equations. Okay, so kita pergi one by one. Untuk A, kita ada inverse Laplace transform of function 1 over s squared plus 64. Okay, so kita refer kat sini, yang mana ada pattern s kuasa 2 tambah constant value. So, kita ada 2 which is s kuasa 2 tambah a kuasa 2. Sorry, kita ada a over s kuasa 2 tambah a kuasa 2, dan di other one kita ada s over s kuasa 2 tambah a kuasa 2. So, which one yang similar adalah yang atas ni lah, because yang dekat atas ni you ada constant number, right? Okay, so you akan ambil a bahagi s kuasa 2 tambah a kuasa 2. So, in this case, a adalah square root 64 sama juga dengan 8, jadi a adalah 8. So, daripada sini kita tahu inverse Laplace transform 1 per s kuasa 2 tambah 8 kuasa 2. Okay. And then dekat sini kita take note. Dekat sini kita ada a, but di sini kita ada 1. So, apa kita boleh buat? Kita buat 1 per 8 multiply with inverse Laplace transform of 8 bahagi s kuasa 2 tambah 8 kuasa 2. Okay. So, you dah ada dalam pattern a bahagi s kuasa 2 tambah a kuasa 2. Jadi, finally, you punya ft adalah sin 8t. Okay. So, jawapan akhir dia adalah 1 per 8 sin 8t. Okay. So, inilah dimaksudkan dengan multiplying or dividing by appropriate constant. So, maksudnya daripada nombor 1 tadi, kita try multiplykan and then kita try 8 and then kita try dividekan dia dengan constant 1 per 8 in order to match the output in this table. Okay. So, kita pergi kepada contoh yang kedua. Inverse Laplace transform untuk function 4s bahagi 4s kuasa 2 tambah 25. Okay. So, dekat sini kita tengok. Dekat sini, kita ada 4s kuasa 2. But here, kita ada s kuasa 2 je. So, apa kita boleh buat? Kita faktorkan 4 yang kat bawah ni dulu. So, kita dapat 4 multiply with s kuasa 2 tambah 25 per 4. Okay. So, you dah faktorkan keluar. You tengok kat sini, you boleh cancel this 4 dan this 4. Okay. So, bila you faktorkan keluar, you akan tinggal dengan s kuasa 2 bahagi s kuasa 2 tambah, okay, because this function kita square rootkan dia, so you dapat 5 per 2 kuasa 2. Okay, so now kita refer pula kat sini. So, kita dah ada dalam bentuk pattern s bahagi s kuasa 2 tambah a kuasa 2. So, in this case, a adalah 5 per 2. Right, so dia punya ft adalah dalam bentuk cos 5 per 2 t. Okay, so finally jawapan dia adalah cos 5 per 2 t. Okay, so kita pergi tengok kepada contoh C. Inverse Laplace transform untuk function 3 per 9 s kuasa 2 tambah 4. So, sama juga macam tadi. Kita nak jadikan dalam bentuk s kuasa 2. But here you ada 9 s kuasa 2. Jadi, apa kita boleh buat? Kita faktorkan 9 ni keluar. So, kita akan dapat s kuasa 2 tambah 4 per 9. Okay. And then kita, tadi kita dah faktorkan 9 keluar. Dan 3 pun kita bawa keluar. Jadi, kita ada 3 per 9. Okay. 3 per 9, inverse Laplace transform. 1 bahagi s kuasa 2 tambah 4 per 9 kuasa 2. S kuasa 2 tambah 4 per 9. Okay. And then after that, 3 per 9 ni saya pemudahkan, saya dapat 1 per 3. So, inverse Laplace transform of function 1 over s kuasa 2 tambah
2/3 kuasa 2. Because kat sini kita square root kan, kita dapat 2/3. Okay. So, kalau kita refer balik kat sini, kita dah dapat pattern dalam bentuk S kuasa 2 tambah A kuasa 2. And then dekat atas pula kita ada function A. But sini kita ada 1. So, A adalah 2/3. Jadi, kita letakkan dekat luar ni 3/2. Dekat dalam ni kita boleh masukkan 2/3. Okay. So, now 3 saya boleh cancel. So, saya tinggal 1/2. So, inverse Laplace transform untuk 2/3 bahagi S kuasa 2 tambah 2/3 kuasa 2. So, in this case, A adalah 2/3. So, jawapan saya adalah dalam bentuk sin 2/3 T. Okay, so jawapan akhir adalah 1/2 sin 2/3 T. Okay, now kita nak pergi kepada method yang kedua, which is method of completing square. Okay, so before kita pergi lebih lanjut on how to fix up the function of S using method of completing square in order to solve the inverse Laplace transform, kita nak buat revision sikit on what is the method of completing square. So basically, this method can be used to solve any quadratic equation. Okay, so usually kalau dalam chapter 2 and chapter 3, you, in order to solve the DE, you ada cuba selesaikan persamaan kuadratik, right? So usually you akan pakai calculator. But using this method pun kita boleh solvekan quadratic equation kita. So macam mana nak buat? Okay, first of all, kita tengok daripada persamaan S kuasa 2 tolak 6S tambah 8 sama dengan 0. So you ambil parameter yang dekat variable S ni, which is negative 6. Okay, so negative 6 kita divide by 2. So, negative 6 divide by 2, you dapat negative 3 kuasa 2. Okay, so whatever number ni, you kena kuasakan 2. And then, lepas tu, you rewrite this persamaan. Okay, so you rewrite S kuasa 2 tolak 6S, and then you biarkan ada ruang. Tambah 8, biarkan ada ruang, sama juga dengan 0. Okay, and then lepas tu, whatever ruang ni, kita masukkan value negatif 3 kuasa 2 ni. Okay, so kita masukkan tambah negatif 3 kuasa 2 tolak negatif 3 kuasa 2. Okay, so once you dah tambah dan tolak, you boleh rewrite persamaan tu dalam bentuk S tolak 3 kuasa 2. And then 8 tolak dengan 9, you dapat tolak 1 sama juga dengan 0. Then after that, S tolak 3 kuasa 2 sama juga dengan 1. S tolak 3 sama juga dengan plus minus square root 1. So, plus minus square root 1 sama juga dengan plus 1 and minus 1. So, finally, S adalah 4 and 2. Alright. So, this is the method on how to solve your quadratic equation. Alright. So, now let's have a look at the following example on how to use the method of completing square for evaluation of inverse Laplace transform. Okay. So, persamaan soalan dia, persamaan dia inverse Laplace transform of function 2S tolak 3 bahagi 2S kuasa 2 tolak 8S tambah 16. Okay. So, first of all, kita nak fix up denominator function ni menggunakan method of completing square. So, apa kita ada? By using the completing square, 2S kuasa 2 tolak 8S tambah 16 sama juga dengan 2 ni kita factorkan keluar. So, saya dapat 2S kuasa 2 tolak 4S tambah 8. Okay. And then after that, kita rewrite persamaan ni. S kuasa 2 tolak 4S, tinggalkan ruang, tambahkan dengan 8, tinggalkan ruang. Okay. And then once you dah tinggalkan ruang ni, you tengok value dekat sini negatif 4. Jadi negatif 4 bahagi 2 sama juga dengan negatif 2. Jadi kita buat tambah negatif 2 kuasa 2, tolak negatif 2 kuasa 2. And then after that, kita rewrite it as S tolak 2 kuasa 2, tambahkan dengan 8 tolak 4 sama juga dengan 4. So finally, denominator ni you boleh tulis balik dalam bentuk 2 S tolak 2 kuasa 2 tambah 4. Okay. And then, you dah dapat dalam bentuk macam ni. Kita boleh apply linearity theorem. Okay. So, menggunakan linearity, kita boleh pecahkan kepada 2. You ada 2 S tolak 2. And then, sebelah sini, you ada 1. And then, after that, you tengok dekat sini, you ada S tolak 2, S tolak 2 dan S tolak 2. So, meaning that, you boleh applykan first shift theorem. Okay. So, bila you ada function S tolak A, so meaning that, you punya S dah shifted by A, which is 2. Jadi, FT adalah eksponen 2T. Okay, so daripada sini kita boleh tulis dalam bentuk eksponen 2T, inverse Laplace transform, S bahagi S kuasa 2 tambah 4. Okay, dekat sini 2 kita boleh cancel. And then dekat sini, instead of S tolak 2, you dah tinggal dengan S je. Okay, S bahagi S kuasa 2 tambah 4. Okay, dekat sini 1/2 kita factorize. And then 1/2 eksponen 2T inverse Laplace transform 1/S kuasa 2 tambah 4. Okay. And then kita tengok pula dalam table ni. Kita ada S bahagi S kuasa 2 tambah A kuasa 2. So A is
2. Okay, so dekat sini kita dapat cos 2t. So, eksponen 2t, cos 2t. Okay, dekat sebelah sini pula kita ada 1 per s kuasa 2 tambah a kuasa 2. But here, kita ada a. Okay, so dekat sini you ada 1. So, a adalah 2. So, apa you boleh buat? You boleh bawa 2 keluar. So, 1 per 2 multiply with 1 per 2, you dapat 1 per 4. Eksponen 2t, inverse Laplace transform, 2 per s kuasa 2 tambah 2 kuasa 2. Okay, so you dah dapat pattern yang sama. 2 bahagi s kuasa 2 tambah 2 kuasa 2 sama juga dengan sin 2t. So, finally, you punya jawapan, eksponen 2t, cos 2t tambah 1 per 4, eksponen 2t, sin 2t. Okay? Okay, now kita tengok pula kepada method yang terakhir, which is partial fraction. Okay, so sebelum kita tengok on how to fix up the function using the partial fraction, kita revision sikit tentang type of partial fraction. Okay, so basically kita ada 3 different type yang kita biasa jumpa. So kalau denominator dia ada linear function, a, x tambah b, jadi the partial fraction kita akan buat a bahagi ax tambah b. Okay, kalau denominator ada quadratic function seperti ini, ax kuasa 2 tambah bx tambah c, so kita punya partial fraction kita akan buat ax tambah b. Right? Okay, in case denominator function untuk type yang ketiga, dia ada power of n macam ni. So, apa kita boleh buat? Kita akan splitkan. Untuk x kuasa 2, kita akan buat a per x tambah b per x kuasa 2. Okay, untuk function x kuasa 2 tambah 1 kuasa 2, so kita boleh pecahkan kepada cx tambah d bahagi x kuasa 2 tambah 1, and then ex tambah f bahagi x kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Okay, so untuk lebih lanjut, nanti kita akan tengok dalam following example. Now, let's have a look at the following example on how to fix up the function using the method of partial fraction. Then, only we can find the inverse Laplace transform. Okay, for example, question here, write the following expression in partial fraction form, then find the inverse Laplace transform. Okay, so daripada persamaan ni, kita kena rewritekan dalam bentuk partial fraction form. Okay, so dekat bawah ni, denominator dia adalah dalam bentuk the power of n. Okay, so apa kita boleh buat? Kita ada s tolak 3 and kita ada s tambah 1 kuasa 2. So, saya boleh splitkan dia equivalent to a over s minus 3, tambahkan dengan b over s tambah 1, tambahkan dengan c over s tambah 1 kuasa 2. Okay, and then lepas kita tulis dalam bentuk ini, this whole thing, the denominator ni kita boleh bawa ke arah sini. Okay, so saya tinggal dengan 16s kuasa 2 sama juga dengan, okay, untuk case ni s tolak 3 dengan s tolak 3 boleh cancel, jadi tinggal a s tambah 1 kuasa 2. Tambahkan juga dengan b s tolak 3, s tambah 1. Tambahkan dengan c s tolak 3. Because for this case, s tambah 1 kuasa 2 ni dengan s tambah 1 kuasa 2 ni boleh cancel. So, that's why tinggal dengan c s tolak 3. Okay. And then after that, kita boleh assume the value of s one by one in order to find the value of a, b and c. So, first of all, you assume s sama juga dengan 3. So, ganti s sama dengan 3. You ada 16 multiply with 3 kuasa 2 sama juga dengan a, s tambah 1 you dapat 4 kuasa 2. Okay, untuk case ni bila s sama juga dengan 3, this thing boleh cancel and this thing juga boleh cancel. So that's why you dapat a sama juga dengan 9. Untuk case yang kedua, s sama juga dengan negatif 1. So you masuk kat sini 16 multiply with negatif 1 kuasa 2. So dekat sini bila s sama juga dengan negatif 1, this thing boleh cancel. And then this thing juga boleh cancel. So dekat sini negatif 1 tolak 3 you dapat negatif 4. Multiply with c. So you further simplify, you akan dapat c sama juga dengan negatif 4. Okay, untuk case yang ketiga, kita assume s sama juga dengan kosong. So you masuk kat sini s kosong sama juga dengan a tambahkan dengan b multiply dengan negatif 3 darab 1 you dapat negatif 3b. Tambahkan dengan negatif 3c. Okay, and then you further simplify it, you akan dapat b sama juga dengan 7. So, once you dah dapat nilai a, b dan c, you boleh tulis balik dalam bentuk inverse Laplace transform of this function sama juga dengan inverse Laplace transform of 9 bahagi s tolak 3, inverse Laplace transform of 7 bahagi s tambah 1, tolakkan dengan inverse Laplace transform of 4 bahagi s tambah 1 kuasa 2. Okay. Now, daripada sini, kita boleh factorkan each of the constant value ni keluar. Okay, so saya dapat 9, inverse Laplace transform of 1 bagi s tolak 3, tambahkan dengan 7, inverse Laplace transform 1 per s tambah 1, tolakkan dengan 4, inverse Laplace transform 1 per s tambah 1 kuasa 2. And then, daripada sini, you tengok dekat sini, you ada s tolak 3, s tambah 1, s tambah 1. So,
meaning that you boleh apply the first shift theorem. Okay, so bila you apply first shift theorem, untuk kes yang ini, you punya A adalah 3. So that's why you dapat, you can assume you punya S dah shifted by 3. So nanti you punya FT adalah dalam bentuk eksponen 3T. Okay, so that's why here you ada 9 eksponen 3T. Untuk kes yang ini, A adalah negatif 1. So that's why you ada FT sama juga dengan eksponen negatif T. So that's why from here you dapat 7 eksponen negatif T. Okay, untuk kes yang ini pun sama. You punya A adalah negatif 1. So that's why you akan dapat negatif 4 eksponen negatif T inverse Laplace transform 1 per S kuasa 2. So from here you ada S tambah 1. Tapi because of you apply the first shift theorem, you dah tinggal dengan 1 per S kuasa 2. Okay, and then kita nak cari inverse Laplace transform untuk 1 per S kuasa 2. Kita boleh refer kepada table yang ni. Okay, so in this case you punya S kuasa 2, meaning that you punya N adalah 1 faktorial bahagi S kuasa 2. So finally, you punya FT adalah dalam bentuk T. So jawapan akhir kita adalah 9 eksponen 3T tambah 7 eksponen negatif T minus 4T eksponen negatif T. Okay, so that's all for now. Thank you for watching. Bye.